Pulau babi besar di negeri mana, Akak Eva? Pulau babi besar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salah Akak Kedah. Bukan di Kedah. Selamat datang ke dalam channel Orangnya 99 dan hari ni Orangnya akan buat sesuatu yang berbeza, iaitu Orangnya nak main teka nama tempat ini di negeri mana. Orangnya akan tanyalah daerah-daerah yang ada di Malaysia dan kita akan tanya kepada para peserta, dan peserta yang paling banyak dapat jawab betul akan dapat RM50 Touch and Go e-wallet. Jadi jom kita main. Nama tempat ini di negeri mana? Haziq, cuba awak teka kampung desa tamu jodoh di negeri mana? Kampung desa tamu jodoh di negeri mana? Johor! Betul Haziq! Sila ke belakang Haziq! Man Selebu, menggatal di negeri mana Man Selebu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tetek, Mas Lebu ke belakang. Mas Lebu pakai belakang. Okey, seterusnya Cat Kingdom. Soalan yang sama, menggatal di negeri mana? Menggatal di negeri mana? Sabah, betul Cat Kingdom. Tahniah Cat Kingdom. Okey, soalan seterusnya Kak Eva eh. Pulau babi besar di negeri mana? Akak Eva. Pulau babi besar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salah Akak Kedah. Bukan di Kedah. Boleh ke belakang Akak? Boleh cuba lagi. Hafiz, pulau babi besar terletaknya di negeri mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tidak, Hafiz, salah. Ke belakang. Masa dah terlambat. Hafiz, ke belakang. Hafiz, ke belakang. Okey, Adib. Soalan yang sama. Pulau babi besar terletak di negeri mana? 1, 2, 3. Hashtag-hashtag tu dekat mana? Kita kasih chance. Hashtag-hashtag tu apa? Hashtag-hashtag tu apa? Okey, Adam. Pulau babi besar terletak di negeri mana, Adam? Pulau babi besar. 1, 2, 3. Salah, bukan Terengganu. Salah, ke belakang. Ali, soalan yang sama. Pulau babi besar. Jali, betul. Tahniah Ali. Tak sempat kira. Okey, Ali. Club 1 eh. Bismillahirrahmanirrahim. Pulau singa besar terletaknya di negeri mana? Pulau singa besar. Pulau singa besar. Salah. Pusing belakang. Goldie. Pulau singa besar terletak di negeri mana, Goldie? Pulau singa besar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Langkawi. Langkawi, betul, Goldie. Gunung besar hantu terletak di negeri mana? Gunung besar hantu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, Terengganu, salah. Belakang, Mas Lebu. Gunung besar hantu terletak di negeri mana, Mas Lebu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perlis, salah. Ke belakang. Cat Kingdom, soalan yang sama. Gunung besar hantu terletak di negeri mana? 1. Sabah, salah. Ke belakang. Akak Eva. Gunung besar hantu terletak di negeri mana? 1, 2. Negeri Sembilan, betul Akak Eva. 1 poin untuk Akak Eva. Okey, Hafiz. Standby Hafiz. Okey, yang ni mungkin kedengaran lawak, tapi memang kalau korang Google dekat dalam Google Map memang ada eh. Okey. Memang ada eh. Hafiz, Pulau Susu Dara terletak di negeri mana? Pulau Susu Dara. 1, 2, 3, 4, 5. Terengganu, betul Hafiz. Wah Hafiz, hebat-hebat Hafiz. Okey, Sarike terletak di negeri mana? Sarike. Adik, Sarike. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh!
Kira ke? Sempat lah Okay, Adib. Nasib baik Adib. Tanjung Sedeli terletak di negeri mana? Tanjung Sedeli. Satu. Salah. Ke belakang, salah. Ali. Tanjung Sedeli terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Johor, wih! Power ya, Ali. Club One. Ini senang lah. Ini boleh katakan senang lah. Okay, Club One. Sungai Pelik terletak di negeri mana? Sungai Pelik. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Salah! Club One ke belakang. Goldie. Sungai Pelik terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Selangor. Apa? Selangor. Betul, Goldie. Ketereh di negeri mana? Ketereh di negeri mana? Salah, Zik! Ke belakang! Aduh! Manslebu. Soalan yang sama. Ketereh di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Manslebu. Betul, Manslebu. Okay, ini nama dia agak kelakar lah kat Kingdom . Memang ada kalau korang Google. Okay, Google Map. Okay, seterusnya. Jalan Microwave TV Station terletak di negeri mana? Jalan Microwave TV Station. Selangor. Bukan. Salah. Okay, nama ni agak kelakar sikit. Jalan Microwave TV Station terletak di negeri mana? Akak Eva. Akak Eva dah ke belakang ke tu? Akak Eva give up ke macam mana ni? Akak Eva? Akak Eva? Sabar! Ui! Akak Eva. Betul Akak Eva. Kampung Penajis terletak di negeri mana, Hafiz? Kampung Penajis. Satu, dua, tiga. Salah, bukan Perak, Hafiz. Sila ke belakang. Adib. Kampung Penajis terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Bukan Kedah. Adib, terima kasih. Cuba ke belakang, Adib. Adam, soalan yang sama. Kampung Penajis terletak di negeri mana? Satu, Johor. Bukan, Adam, ke belakang. Okey, Ali. Kampung Penajis terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Negeri Sembilan. Betul, Ali. Tanya Ali. Kampung Batak Rabbit terletak di negeri mana? Kampung Batak Rabbit. Club One. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Pahang. Salah. Bukan Pahang. Sila ke belakang, Club One. Goldie, sekali lagi soalan yang sama. Kampung Batak Rabbit terletak di negeri mana? Satu, dua, Perak. Tiga. Perak? Betul, confirm. Perak. Confirm. Goldie tanya betul. Kampung Atas Tol terletak di negeri mana? Kampung Atas Tol. Terengganu. Wui. Ini soalan senang . Kota Sarang Semut terletak di negeri mana? Manslebek. Kota Sarang Semut. Satu, dua, tiga. Terengganu. Bukan. Ke belakang, Man. Cat Kingdom, soalan yang sama. Kota Sarang Semut terletak di negeri mana? Kota Sarang Semut. Bukan Sabah. Ke belakang, Cat Kingdom. Akak Eva. Kota Sarang Semut terletak di negeri mana? Kedah! Ui! Akak Eva. Ini senang. Orangnya boleh katakan ini soalan bonus lah untuk siapa yang bertuah . Bukit Rotan terletak di negeri mana? Bukit Rotan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Sabah, bukan Hafiz. Ke belakang. Hafiz ke belakang. Bukan. Adib, soalan yang sama. Bukit Rotan terletak di negeri mana? Ini easy. Bukit Rotan. Selangor. Wah, Adib betul. Sungai Bagan terletak di negeri mana? Sungai Bangan. Orangnya tak kerti sebut Sungai Bangan ke Bagan. Oh, bukan Sabah. Salah, Adam. Sungai Bangan terletak di negeri mana, Ali? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Alamak, apa tu? Okay, kita kasih chance, Ali.
Apa benda tu hashtag-hashtag tu? Apa benda hashtag-hashtag tu? Apakah dia tu? Okay. Orang lagi takut betul je tu hashtag-hashtag tu. Sekejap. Terengganu betul! Okay, Ali. Terengganu betul. Ini pun bonus lah. Okay, ini pun bonus lah. Okay. Alright. Club 1. Jeli terletak di negeri mana? Jeli. 1. 2. Alamak, hashtag-hashtag tu takut betul. Okay. Cuba eja betul-betul Club 1. Ah, betul Club 1! Markah pertama untuk Club 1 eh. Goldi. Gelang patah terletak di negeri mana? Gelang patah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goldi silakan belakang. Soalan yang sama kepada Haziq. Gelang patah terletak di negeri mana? Gelang patah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kelantan salah. Silakan belakang. Mans Lebek. Gelang patah terletak di negeri mana? Bukan faham. Salah. Cat Kingdom soalan yang sama. Gelang patah. Oh, Cat Kingdom. Tak bagi, tak sempat bagi jawapan lagi ni. Tak sempat tanya soalan lagi. Dah jawab dah betul-betul Cat Kingdom. Johor. Okey. Jementah terletak di negeri mana? Jementah. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bukan juga Akak Iva. Salah. Hafiz, soalan yang sama seperti Akak Iva. Jementah terletak di negeri mana? 1, 2, 3. Bukan Terengganu, Hafiz. Salah, sila ke belakang, Hafiz. Bukan Terengganu. Okey, Adib. Soalan yang sama. Jementah terletak di negeri mana? 1, 2, 3. Bukan Sarawak. Sila ke belakang. Alright, Jementah eh. Soalan yang sama juga kepada Adam. Jementah terletak di negeri mana? 1. Wow, Adam Nook, tahniah Adam. Ui, yang ni nama dia, orang ni sebut ni, jangan terkejut eh. Nama ni memang ada, korang boleh Google. Okay, korang boleh Google eh, okay, sendiri eh. Untuk, janganlah Google jawapannya, nanti Google lah eh. Alright, Ali. Kampung Sungai Raba terletak di negeri mana? Kampung Sungai Raba. Kampung Sungai Raba. 1. Alah, bukan Ali, salah. Ke belakang. Bukan Ali, salah. Berak, bukan. Alright. Kampung Sungai Raba, Club 1. 1, 2, 3. Bukan Kedah juga, salah. Okay, Goldie. Kampung Sungai Raba terletak di negeri mana? 1. Selangor. Goldie betul. Tahniah. Ini senang ha. Orang kata boleh katakan senang jugalah. Kota Warisan terletak di negeri mana? Kota Warisan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tenek-tenek Aziz salah, bukan di Sabah. Mas Lebek. Kota Warisan terletak di negeri mana? 1, 2, 3. Selangor betul. Mas Lebek. Lubuk Hantu terletak di negeri mana? Lubuk Hantu. 1, 2. Apa tu? Tak nampak. Apa tu? Alamak, tak nampak. Dia terlindung dengan helmet. Sarawak. Betul. Okey Akak Iva. Selayang terletak di negeri mana Akak Iva? Selayang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, sempat Akak Iva. Yang ni akan jadi susah sikit je untuk Hafiz eh. Susah sikit je. Okey. Rantau terletak di negeri mana? Rantau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dek, salah. Hafiz ke belakang. Okey, Adib. Soalan yang sama. Rantau terletak di negeri mana? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bukan Terengganu. Bukan Terengganu. Salah. Adam. Rantau terletak di negeri mana? Satu, dua, Johor. Bukan! Adam ke belakang. Ali. Ini kalau Ali dapat jawab ni, kiranya Ali lah pemenang ni. Ini boleh katakan soalan terakhir tadi. Ali. Rantau terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Bukan salah. Aduh. Okey. Club One. Rantau terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey. Apatah tu? Hashtag-hashtag. Kejap-kejap. Club One. Betulkan sikit apa benda tu. Kelantan. Bukan. Okey. Ini kalau Goldie dapat jawab ni, Goldie menang eh. Goldie menang eh. Soalan yang sama, Goldie, rantau terletak di negeri mana? Satu, dua, tiga. Negeri Sembilan. Wow, Goldie menang. Jangan orang kira. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ah, 5 poin Goldie. Tempat pertama, Ali 4 poin. Akak Eva 4 poin. Ah, sengitlah, sengitlah. Tanya Goldie. Jadi kita dah ada pemenang pertama. Teka nama tempat ini berada di negeri mana? Pemenangnya, Goldie.